Hai, saya Mefian. Sila klik like dan subscribe untuk lebih banyak video seperti ini. Ini pelajaran-pelajaran yang saya sudah upload ke dalam YouTube channel saya. Okey, pelajaran ini tinggal satu bab 10, perimeter dan luas. Perimeter ialah ukuran panjang keliling objek bentuk 2D. Tambahkan ke semua ukuran panjang tersebut. Itu perimeternya. Jangan tambahkan sebarang panjang di dalam bentuk 2D. Sungguh pun panjangnya diberi dalam soalan. Ini untuk kelirukan anda. Masih ingat cara mengira luas tak? Segi 4 tepat, iaitu panjang kali lebar. Segi yang sama, panjang kali panjang ataupun lebar darab dengan lebar. Segi 3 tepat, 1/2 darab panjang darab dengan lebar. Biasanya soalan perlu kira luas kawasan blore. Bukan semua luas kawasan blore boleh dikira dengan segera. Perlu kira luas kawasan penuh dan tolak kawasan tidak blore untuk dapatkan luas kawasan blore seperti ini. Untuk dapatkan kawasan luas blore, kena kira kawasan luas blore tidak sepenuh, iaitu segi 4 tepat. Tolak dengan segi 4 tepat yang kecil itu untuk dapatkan luas kawasan blore. Luas trapezium 1/2 dapat hasil tambah 2 sisi selari tahap dengan tinggi. Apa itu hasil 2 sisi selari? Iaitu ini dia luas di bentuk trapezium. Sisi selari ini 6 cm dengan 9 cm. Inilah sisi selari. So luas trapezium ialah 1/2 darab 6 dan 6 campur 9 sama dengan 5. Itu 37.5 cm. Kadang-kadang bentuk trapezium adalah sedikit berlainan seperti di bawah. Tingginya mesti 90 darjah dengan 2 sisi yang selari. Ini dia tinggi dia. Luas segi berselari sama dengan luas segi yang tepat, iaitu panjang darab dengan lebar. Sama juga, dia mesti 90 darjah. Bersudut 90 darjah sentuh pada 2 kali selari, yang seperti trapezium tadi. Okey. Ini adalah perimeter. Tambahkan panjang sekeliling. Ini dah luas segitiga, segi 4 selari, layang dan trapezium. Terima kasih kerana menonton. Harap kamu faham dan suka.